Okay, tadi mula-mula tanya tu, kita nak semayang fardu ni, kita nak iqamah lah ya, terutamanya. Kita nak tunggu ke orang yang semayang-semayang sunat kat belakang ni? Tak ada syarat. Kita tunggu. Yang kita disuruh ialah memberi masa antara azan dan iqamah. Sekadar yang bersesuaian. Tengoklah dari sudut keadaannya macam mana. Ya. Tengoklah macam mana. Ada banyak hadisnya, antara hadis yang masyhur juga yang dinukilkan dalam buku-buku fiqh mazhab Syafi'i ialah hadis yang diriwayatkan oleh Abi Daud daripada Jabir radhiyallahu taala anhu, di mana kata Nabi kepada Bilal, "Idza azanta fatarassal wa idza aqamta fahdar waj'al baina adhanika wa iqamatika syai'un yafrughul akilu min aklihi wal mu'tasir min hajatihi." Nabi kata, wahai Bilal, bila kamu azan, tarassal. Tarassal ni nak terjemah macam mana? Terjemahlah macam mana pun. Tarassal ni makna, orang Arab lah, kalau kita berjalan laju, dia akan kata ala ruslik, mana suruh diam, suruh lambat. Orang nama Rusli tu makna lambat lah, Rusli. Tarassal ni maksud anju, orang kata anju, tahu? Perlahan, kalau perlahan ni suara rendah. Perlahan juga kot. Bukan tunggu. Baca dengan, jangan cepat-cepat. Baca steady je. Itulah maksudnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu maksud tarassal. Jangan baca cepat-cepat. Baca wilamak-lamak sikit. Mana word by word, kita baca perlahan-lahan. Slow-slow. Anjur-anjur kalau dia kata. Tadi saya nak berlagu. Allah. Itu nak tilawah, nak bertanding. Ya. Hatta kalau yang standard mazhab Syafi'i melagu-lagukan azan makruh. Tak payah lagu, biasa je. Kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu bukan lagu, tapi bagi sedap lah. Ya. Tak sebenarnya berlagu. Mana selu-selu eh? Dan Nabi kata bila kamu iqamah, fahdar, baca dengan hadar. Hadar ni makna cepat. Kita belajar Quran kan, standard bacaan ni ada tiga. Pertama tahqiq, very very slow. Yang kedua tadwir, in the middle, macam imam kita semayang, itu tadwir. Imam jangan baca perlahan sangat, jangan baca laju sangat, dia kena tengah-tengah. Tadwir mana in the middle, the modest reciting, mana kita baca tu tak laju tak perlahan. Dan akhir sekali hadar. Hadar ni kita baca very fast, tapi bukan laju sangat. Bismillahirrahmanirrahim, itu bukan hadar, itu double hadar atau triple hadar. Hadar ni mana kita baca tapi agak laju. Allahu Akbar, syurah la ilaha illallah, syurah na Muhammad Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Itu hadar. Dan yang paling penting Nabi sebut after that, selepas itu Nabi kata dan jadikan waktu antara azan dan iqamah itu satu kelapangan, sehingga orang yang makan sempat menghabiskan makanannya, sempat dimakan. Orang yang berak sempat menghabiskan hajatnya. Nampak? Mana bagi ada masa lah. Saya tak boleh kata 5 minit, 10 minutes, because in the time of the prophet there was no wash. Tak ada jam zaman Nabi. Macam mana kita nak bagi 5 minit, 10 minutes? Tengoklah macam mana. Ya. Ala kulli hal, yang berkuasa atau ada authority untuk nak mendirikan solat, nak suruh muazzin itu iqamah, ialah imam pada waktu itu. Imam ada, jalan. Ataupun muazzin boleh tanya imam, "Mam, boleh lah, boleh nanti." Ya. Okey, ada orang semayang kat belakang ustaz. Saya jaminlah kalau kita bagi tempo maybe 5 or 10 minutes, tengoklah macam mana ya. Nescaya orang akan sempat solat. Hok tak sempat solat ataupun hok lambat tu mungkin jadi dia datang lambat, tak tahulah kan. Tidak ada masalah sama sekali. Kita dah bagi satu kelapangan, imam pun dah nak solat. Okey, jalan qomat. Walaupun ada mungkin seorang dua tu dia datang lewat. Tak perlu kita tunggu mereka. Sebab ada juga tengah tempat tu tunggu, nak tunggu ada seorang duduk semayang kat belakang. Tak boleh tunggu, komat je. Tak boleh tunggu semua habis solat. Dia elok-elok dia bagi salam, member baru masuk, angkat takbir lagi. Bila tuan-tuan nak semayang? Ya? Mana kata, tak perlu kita tunggulah. Semua habis solat. Hok mana masih semayang tu, maybe dia lambat. Biarkan dia. Tak apa. Ya? Imam berkuasa penuh. Mana dia boleh arahkan. Cuma janganlah cepat sangat. Member masih solat. Ya? Tak kisah, sarapan ke, sahujung ke. Tengoklah macam mana. Kalau kita boleh bagi dia untuk habiskan solat, bagilah dia habis.
dia dah duduk tayat akhir dah, bagilah dia habiskan pula. Ini kita nak azan, tengok-tengok dia baru naik rakaat pertama. Orang lain semua dah siap dah ni, main sunat ni. Haji duduk tunggu, haji duduk tunggu, solat dah habis. Adalah seorang hamba Allah tu duduk baru nak masuk rakaat kedua. Tak payahlah tunggu. Tapi kalau dia ujung-ujung nak tunggu, dia is okay. Of course lah kalau dia baru tengah-tengah solat. Kita tengok dia baru masuk tadi. Orang lain dah nak habis dah. Tahiyat akhir dah belakang kan. Dia baru masuk angkat takbir Allahu Akbar. Kalau tengok orang sudah habis solat sunat, tak payahlah solat sunat. Tuan-tuan boleh sembahyang sunat qabliyah selepas solat fardu lah. Qabliyah ni waktu dia panjang. Tak semestinya tuan-tuan sembahyang sebelum solat. Betul tak? Tuan-tuan belajar dalam fiqh, waktu untuk solat qabliyah panjang. Tak kala masuk waktu sampai habis waktu. Solat qabliyah zuhur, waktu dia ialah setelah masuk waktu zuhur sehingga habis waktu zuhur. Mana kata tuan-tuan boleh solat qabliyah zuhur selepas waktu zuhur. Selepas solat zuhur. Tuan-tuan dah solat zuhur, tuan-tuan boleh je sembahyang qabliyah. Sengaja ustaz? Sengaja pun boleh, sebab waktu qabliyah ni dia panjang. Dia tidak stop dengan solat fardu dilakukan. Cuma hak afdal ni sebelum solat lah. Ini ramai orang tak tahu. Termasuk yang standard dalam mazhab Syafi'i, qabliyah ni dia panjang. Masuk waktu sampai habis waktu. Qabliyah. Kalau ba'diyah dia pendek sikit. Setelah kita solat fardu sampai habis waktu. Kalau kita solat fardu awal, panjanglah tempoh ba'diyah. Tapi kalau kita solat fardu lewat, setengah jam bagi nak sembahyang asar baru sembahyang zuhur. Jadi ba'diyah tu dia pendek lah. Ba'diyah lain. Dia agak spesifik, tapi kalau qabliyah dia banyak. Jadi kalau tuan-tuan masuk, tuan-tuan tengok orang dah habis sebagian besar solat qabliyah kan, ataupun memang tuan-tuan tengok dia orang dah nak habis, mungkin dah 10 minit dah ni, mungkin sekejap lagi komat kot, tak payahlah sembahyang qabliyah. Sembahyang qabliyah after sembahyang fardu lah, dan tak perlu niat qada pun, kerana qabliyah waktu dia banyak. Itu je penyelesaian dia. Tapi kalau tuan-tuan nak sembahyang juga, sembahyang lah. Tapi kalau Bilal iqamah, tuan-tuan jangan marah Bilal pula. Ya, boleh. Satu soalan, satu soalan lagi apa? Sekejap. Ha? Tak, nanti sekejap. Ni tadi. Tadi pasal azan. Yang kedua tadi tanya pasal apa? Lupa dah. Lupa biar.